A B Ab K Ab Cob J Ab Job Ab Mob R Ab Rob S Ab Sob. Og. Og. D. Og. Dog. F. Og. Fog. Og. Hog. J. Og. Jog. Og. Log. Up. Up. K. Up. Cop. Up. Hop. Up. Mop. P. Up. Pop. T. Up. Top. Ot. Ot. K. Ot. Cot. Ot. Hot. Ought. Not. P. Ought. Pot. T. Ought. Tot.